Fayad Zulkifli sedang bersiap-sedia untuk dibawa masuk. Okey, provok tak elok. Kita tak elok kat lewat, tapi pecah muka dia. Kita tak elok dekat kat lewat. Fayad Zulkifli sedang bersiap-sedia untuk dibawa masuk. Okey, provok tak elok. Kita tak elok kat lewat, tapi pecah muka dia. Kita tak elok dekat kat lewat. Tak main. Kuasa. Kuasa lagi ke? Tahu.